Discussion SPM 2018 Paper 1 Question number 18. A geometric progression has 10 terms and common ratio r. It is given that the 70th term is 4 times the 5th term and the sum of all terms is negative 4092. If r is less than 0, find the first term of the progression. Okay, first kita dapat tahu yang T7 sama dengan 4 kali T5. And formula untuk nth term ialah Tn sama dengan Arn minus 1. So, untuk soalan ni kita tukar je T7 tu kepada format Ar. So, kita T7 kita akan dapat Ar kuasa 6 sama dengan 4. T5 kita akan dapat Ar kuasa 4. Okay, so next kita selesaikan je lah. A berpotong dengan A. R ni nak suruh bagi mudah. R6 bahagi R kuasa 4 sama dengan R square. So, R square sama dengan 4. R square sama dengan 4, kita akan dapat dua jawapan. Iaitu R positif 2 dengan R negatif 2. Okay, dan soalan cakap R must be less than 0. So, positif 2 ni kita boleh omit. And kita ambil negatif 2 sebagai jawapan. Sum of all terms S10 sama dengan negatif 4092. And formula untuk sum of term ni ialah Sn sama dengan A dalam kurungan 1 tolak R kuasa N bahagi 1 tolak R. Yang ni untuk kalau R is less than 0. So, kita substitute je lah. Negatif 4092 masukkan dalam Sn. So, kita akan dapat 4092. Negatif 4092 sama dengan A dalam kurungan 1 tolak. Okey, R kita ni, kita ambil yang ni, negatif 2. So, kita akan dapat negatif 2 and n ialah 10 sebab dia cakap sum of 10 term. Ada 10 term. So, n kita 10 bahagi 1 tolak negatif 2. Alright, and then tekan calculator je. So, kita akan tekan calculator untuk cari jawapan dia. So, A kita akan dapat negatif 4092 darab 3 bahagi negatif 1023. A kita dapat 12. A tu first term. Dia nak suruh kita cari first term. So, siap lah.